Hai, Assalamualaikum rakan teknik BM dan korang bersama Sarah sekali lagi. Korang mesti dah tahu yang realme dia terlebih baja, dia subur lain macam. Kalau korang perasan, sejak kebelakangan ni realme banyak keluarkan smartphone baru. Masa PKP bulan April lepas, saya dah unbox realme 6i dekat rumah. So, selepas 6 bulan, realme dah keluarkan realme 7i yang baru. Dalam video yang lepas, Hakim dah unbox realme 7 Pro. Azam pula dah unbox realme 7. So kalau korang tak tengok, korang pergi tengok, okay? Tapi kali ni kita nak unbox realme 7i yang baru ni, dan kita nak tengok apa specs yang realme 7i tawarkan, apa yang best dekat realme 7i. Jom! Model realme 7i yang saya dapat berwarna polar blue, RAM 8GB dan storage 128GB. Seperti biasa, realme dengan kotak kuning dia berpisah tiada. So, kita buka kotak dia. So, dalam kotak korang akan dapat file dia macam biasa. Dalam ni ada SIM pin dan korang akan dapat casing silikon dengan warranty card dan buku manual dia. So, ni dia realme 7i, dan korang juga akan dapat kabel USB Type-C dan fast charge 18W. Cakap pasal design realme 7i, phone ni datang dengan rekaan berkilau yang berinspirasikan cermin katanya. Ada garis silang yang kalau korang gerakkan bawah cahaya akan nampaklah garis ni. Ada logo realme kecil kat sini. Sejujurnya saya lagi suka logo kecil macam ni dari logo realme besar yang macam dekat realme C11. Design kamera belakang dia petak, baguslah, ikut trend smartphone sekarang kan. Cuma dia macam agak terbonjol sikit. Korang kena hati-hati sebab takut lens dia cepat calar. Pakai casing ya korang. Ada juga sensor fingerprint dekat belakang ni. Walaupun tangan saya kecil, tapi tetap boleh sampai lah. So tak ada masalah. So kita test sikit. 1, 2, 3. Okay, laju. Okay, sekali lagi. 1, 2, 3. Okay, lajulah, boleh lah. Kalau korang tak nak guna fingerprint, korang juga boleh guna face unlock. So, 1, 2, 3. Uish, belum cakap dah. Dekat sebelah kanan ada butang volume dan butang power yang berbunyi sikit kalau korang tekan, atau kita panggil clicky. Sebelah bawah ada speaker, bicu audio 3.5mm yang korang cinta sangat tu, dan port USB-C. Sebelah kiri pula ada tempat SIM. Kita buka sikit Korang boleh tengok korang boleh muat 2 SIM dan kad micro SD. Yap, korang juga boleh luaskan storage sampai 256GB. Kita lompat ke bahagian skrin depan. Skrin realme 7i datang dengan design kamera selfie in display. Mungkin adalah antara korang yang rasa okey, tapi bagi saya agak mengganggu sikit. Sikit je lah sebab dia punya lubang agak besar. Saiz skrin IPS LCD 6.5 inci dekat phone ni datang dengan resolution 1600x720 pixel dengan nisbah skrin ke badan 90%. Korang boleh tengok sendiri ada bezel yang agak tebal, terutama di bahagian bawah dagu phone ni. Cuma realme 7i sokong setakat HD Plus je. Kalau tengok Netflix, korang akan dapat tengok dalam 480p je. Tapi tak adalah kecewa sangat sebab phone ni ada refresh rate 90Hz. Sememangnya smooth untuk korang buka app, scroll Twitter, Instagram, laju-laju, tak ada masalah. Kalau untuk gaming contohnya COD Mobile, korang boleh setting grafik dan frame rate tertinggi, tapi lebih baik korang guna setting rendah je untuk rasa kelancaran yang lagi baik tu. Sebab kalau setting tinggi ada lag sikit. Cakap pasal kamera phone ni, dia ada kamera quad iaitu 4 kamera semuanya. Kamera utama 64MP, kamera ultra lebar 8MP 119°, lensa makro 2MP dan lensa portrait black and white 2MP. Kamera selfie phone ni pula ada sensor Sony IMX 417 16MP. Untuk rakaman video, phone ni mampu rakam sehingga 1080p 30 frame per second dan ada fungsi penstabilan UIS dan UIS Max Video Stabilization. So, korang boleh tengok gambar-gambar dan hasil video dari phone ni.
So, gambar dan rakaman video dia okey lah. Gambar 64MP dia cantik. Cuma night mode dia tu kena upgrade sikit lah sebab exposure dia macam kuat sangat. Rasanya kalau night mode tu tak payah guna pun gambar dah cantik. Untuk specs performance, Realme 7i dilengkapi Snapdragon 662. Chipset mid-range tahun ni juga. Perubahan dia, Realme 7i kali ni datang dengan Snapdragon. Berbanding kalau yang dengan Realme 6i yang lepas, dia guna MediaTek. Dari segi audio, dia ada satu je speaker dekat bawah ni. So, kita try sikit, kita cari music yang bass dia kuat. So, kita boleh dengar. Dengan full volume tadi ada bergetar sikit dekat belakang tapi bunyi dia tak pecah lah. Seperti yang korang dengar, audio dia okey, bass dia semua cukup lah. Phone ni ada bateri besar 5000 mAh yang boleh tahan lebih 1 hari dan ada fast charge 18W. Untuk software, phone ni guna Realme UI dan Android 10. Kalau korang upgrade dari Realme 6i ke Realme 7i, besar juga upgrade dia. RAM, bateri, kamera semua lagi besar dan korang dapat skrin 90Hz. Korang rasa okey ke tak okey Realme 7i? Bagi tahu komen dekat bawah dan support Teknik BM dengan like dan subscribe YouTube Teknik BM. Jumpa saya setiap minggu di Facebook Live untuk giveaway setiap hari Khamis. Bye. Assalamualaikum.